Kosong bahu baku anakku nalubuk nohinanmu. Oke, kita udah sampai di desa Dairy Farm. So ini adalah rombongan kita. Untuk dewasa bayar masuk Rp10 satu orang, kanak-kanak Rp7, ikut umur lah. Diorang cakap 10 tahun ke atas kah. Pasar beli bunga. Oh mau apa? Itu keprat kan? Tôi chẳng đấy, xe ghé.
我们过新年。Pintu. Pergi pintu batas biar nampak tu lagi keluar nampak tu. Kita sampai di Mesilau Rabbit Garden. Oh. Kongsi bacai, kongsi bacai. Dah. Kemana lagi boleh lagi sudah boleh.
Biril. Biril. Dengar untuk keselamatan kamu nanti di dalam. Nanti ke bagian badan sama ekor tidak boleh pegang. Takut alpakat tidak selesai masa kamu pegang apakah. Itu ya Din ya, lihat katanya bergambar ya. Nah belakang. Kita telah sampai di puncak Soso Diken. Aku menang. Ya. Aku mau.
Kita kenyang dari saya dia. Nih, salah sempat. Haha. Napao KFC kaya. Rồi, cái kedai KFC đấy. Bu, beli apa, Bu? Telur. Telur. Sarawak tidak ada telur. Tahu. Lama dah.